Good. Ni semua ada kat mana dah ni? Kat rumah dah ke? Dah start cuti? Kat rumah je, saya tak mampu nak pergi mana-mana. Tak apalah. Bukan apa sangat pun. Dengan musim hujannya, dengan bahayalah banjir-banjir ni. Kan keluar news tadi, pelajar Uni KL ada yang lemas 2 orang. Kenapalah ada bubuh Uni KL? Lemas apa? Uni KL? Ya, ada 2 orang pelajar Uni KL berkelah dekat Sungai Siling. Kat KKB kot. Waktu musim banjir berkelah pula. Ya, itulah. Bahaya. Tahun depan lah, tahun depan. Okey, macam mana ni jawab test tadi? Okey ke semua? Ada yang tak sempat? Boleh lah sir. Boleh Okey, tahan lah okey sir, boleh tahan. Boleh tahan Boleh lah. Saya rasa soalan tu sama je dengan assignment. Dia punya layout, dia punya format dia. Okey, siapa-siapa yang tak jawab lagi, boleh PM saya sila PM saya, sila cari saya. Sebab apa? Saya akan buka another time tapi another question lah. Not the same question lah kan. Alright. Okay. Saya harap ramai agak PM saya tadi. Apa tak dapat hantar, lambat apa semua kan. Tak apa, nanti saya baca sesuatu. Okay, kita go dulu dengan kelas kita hari ni. So kita nak go on modul 11. Securing a Microsoft ASP.NET web application. Okay. So ini slide ni menceritakan tentang macam mana kita nak securekan kita punya web application ataupun web system yang kita develop menggunakan ASP.NET. Okay. So kat sini saya nak terangkan kita fokus on dua segmen ataupun dua aspek, iaitu authentication versus authorization. So ada dua benda kita nak fokus dekat sini. So melalui perkataan ni pun kita dah dapat cam ataupun we get to know the difference between authentication versus ataupun authentication dengan authorization lah. So kita akan belajar mengenai dua itu pada malam ni lah. Okay. Alright, itu overview lah. Okay, kita ada 4 poin dekat slide sekarang ni. Web application security overview. Okay, that's an overview. So window based authentication, dan kita ada form based authentication, dan kita akan ada Microsoft Passport authentication. Okay, so ini jenis-jenis authentication dekat sini. Okay, lesson web application security overview. Okay, authentication. What are ASP.NET authentication method, multimedia, ASP.NET authentication method, comparing the ASP.NET. Okay, apa yang diterang kat sini, dia nak menceritakan, it tells us different between authentication dan authorization lah. So, obvious kat situ. Dan apa dia ASP.NET authentication method, dan dia nak compare between ASP.NET authentication method. Kita ada 3 authentication method, iaitu ini jenis method nanti belajar. Kita ada 3 jenis, Windows, Form and Microsoft. Dan untuk method ada kat bawah nanti. Ada 4 ke 3, saya tak sure. Okay. What are the IIS authentication mechanism? Okay. Alright. Okay, first of all, authentication adalah dia accept credential from user. Okay, credential ni seperti login, username dan password, ataupun email ataupun password. Okay, dia accept credential and it will validates the credential. Meanings,
dia adalah proses untuk obtaining the identification credential such as name, name, password from a user and validate those credential again some authority such as database. If the credential are valid, the entity that submitted the credentials is considered as an authenticate identity. Okay, so dekat sini dia menceritakan tentang apa itu authentication. Authentication ni bila user masukkan username, password, email, basically dekat login punya site lah. So kalau benda tu diterima ataupun ada dalam database kita, kita dibenarkan masuk lah. Sebab tu dia kaitkan dengan database ni. Okay. Alright. Saya nak ni jap. Daripada sudut bahasa Melayu tu pun kita boleh nak tengok dah authentication ni apa. Saya buka jap. Authentication. Okay. Authentication dalam bahasa Melayu adalah pengesahan. Okay. Kalau authorization ni dia berkaitan dengan authorized people. So okay, authorization stand for kebenaran. Okay. So kalau tadi pengesahan. Alright. So okay, saya nak terangkan bahasa Melayu tu lah, itu pun dah kita dapat beza. Authentication adalah pengesahan, authorization adalah kebenaran. So dekat situ dia mengesahkan orang ni boleh menggunakan sistem ni. Itu saja. Kalau authorization pula dia berkaitan dengan role ataupun user tu ada role, contoh user tu staff. Staff je boleh access that module. Staff je boleh access that menu. Staff je boleh access that function. So it come to authorization lah benda tu. Okay, itu different between authentication and authorization lah. Saya dah terang dah sekali dengan authorization tu tapi tak apa. Okay, so slide ni dia menerangkan authentication adalah accept credential from user and it will validate the credential by comparing with the database lah. Macam password, macam nama kan. Kalau ada dalam database, kita boleh access lah the system. Okay, that is authentication. Alright. Okay, authorization pula apa? Authorization is given the authentication credential supplied determines the right to access a resource. Okay, nampak tu, the right to access the resource. Resource ni ataupun the system lah. So, ada hak untuk access the system. Contoh, ECT yang boleh access the system only UniKL student, staff UniKL, macam tu. So, itu dia authorized people lah. Okay, authorized people. Okay, lepas tu student tak boleh access staff punya site. Tapi dan staff pun tak boleh access student punya macam apa inilah profile dalam ECT tu. Profile boleh tapi dari sudut macam tengok jadual ke, tu staff tak boleh. So itu adalah authorization. Okay, can be assigned by user name or by role. By role. Okay, role ni itulah staff ataupun student. After an identifier has been authenticated, the authorization process determines whether the identity has access to specified resource. The authorization process limits access rights by granting or denying specific permission to an authenticated identity. Okay, so ayat ni pula menerangkan mengenai authorization ni datang, it comes after authentication. Right? So dalam sistem dia akan datang authentication dulu, dia akan terima credential dulu, baru dia akan check authorization. Authorization dia nak identify it has access, it can ataupun the user can access the module or not. Specific resource lah, specific function. Alright. Okay. Okay, so kat sini kita nak belajar mengenai
authentication method. Kiranya bagaimana kita punya ASP.NET ataupun kita punya project ataupun kita punya sistem authenticate the credential lah. Alright. So yang pertama ada Windows based authentication. Kita ada 3. Windows based, form based dan Microsoft Passport lah benda ni. Okay. So slide ni menerangkan mengenai Windows based authentication. Yang pertama, relies on the Windows operating system and IIS. Okay, so kat sini pun kita belajar ataupun kita dah praktikkan dalam kita punya what we call that, Visual Studio. Kita run dalam IIS. Kita run dalam server IIS. So when it come to server, bila kita run ASP.NET, kita punya sistem ataupun kita punya coding tu, ia akan run dalam server IIS. So IIS lah yang akan authenticate the credential. Kita tak apa kiranya ada basic lah, tak adalah macam terlalu advance sangat sebab ini basic, just a basic authentication lah. So dia menggunakan Windows operating system. Okay. So number 2, user request a secure web page and the request goes through IIS. Okay, IIS server tu lah. So bila request secure web page dan dia akan lalu pagar. Kita bayangkanlah pagar. Pagar tu adalah IIS server tu. So IIS yang akan validate ataupun authenticate the credential. Okay, after credential are verified by IIS, the secure web page is returned. The user must have a valid Windows account. Okay, ni macam apa? Word, Excel kan. Itu semua Windows punya original product lah. So macam saya kan, saya tunjuk je lah. Saya punya PowerPoint ni dia kena deactivate balik. So nampak atas ni kan, action needed, your school account is no longer active. Ni saya install dulu sebab tu student. So dia dah habis tamat tempoh. So tak boleh nak edit dah benda ni. So kena boleh view sahaja. So kat sini the user must have valid Windows account. So tak valid dah lah kiranya saya punya ni. Alright. Nak ceritakan example lah. Alright. Okay. So yang pertama, second, form based authentication. Alright. Okay. Form ni adalah page yang kita belajar. Windows form. Windows page.aspx tu. So kat situ pun kita ada authentication. So point pertama kat sini, use a custom ASP.NET page to collect credential from users. Okay, ni macam tu lah yang kita buat dalam text box, name, username, password semua tu, to collect credential from users. If users attempt to access page which they are not authorized, they will be automatically directed to the login page. Okay, ini kalau dia try masuk staff punya lah, contoh lah kan. So the student is not authorized to access the function ataupun the system, staff system tu. So automatically akan direct balik kepada login page macam tu. Alright. So user credential can be stored in a variety of location. Contoh Microsoft SQL Server, which is yang kita guna sekarang ni, yang kita belajar, yang kita create dalam database SQL Server. Yang kedua, Access database. Ni nama database je lah. Ni contoh saja, boleh je guna DB-DB lain, MongoDB and so on. So kita punya credential boleh store dalam SQL Server. Itu ayat nombor 3 tu lah. So kat sini slide ni menerangkan mengenai form tu pun ada authentication dia. Authentication dia adalah kita simpan kita punya credential dalam database. Kalau it match with our user input credential, kita boleh masuk lah. Kalau tak masuk, kalau tak match, tak boleh masuk. Itu form based authentication. Okay. Alright, seterusnya kita ada Microsoft Passport Authentication. Okay, point pertama, centralized authentication service that offers a single log on option. Okay,
Microsoft Passport is an XML service. User can use their MSN Passport to access your application site. Okay, ini difahamkan. Siapa tahu, tak adalah siapa tahu kan. Okay, siapa pernah dengar SSO dekat sini? Single sign on. SSO ni example dia sebiji macam Facebook, macam Instagram, macam Gmail, macam tu. So, saya nak terang kat sini, decentralized authentication. Contoh bila korang masuk Facebook, kat situ korang boleh masuk ataupun korang boleh key in menggunakan Gmail. Contoh keluar dalam kat depan tu, okay, sign in ataupun sign up with Gmail. Sign up with Facebook, sign up with apa yada lah kan. So kat situ adalah sebab Facebook ni dia dah pegang database yang sangat banyak kan. Gmail pun dah memegang database yang sangat banyak, so dia boleh buat macam tu. Ini kalau yang example yang boleh tunjuk depan mata lah. Facebook, Instagram dan apa tadi, Gmail. So tekan je button tu, dia terus ambil database melalui Gmail ataupun apa Facebook tu apa. So kita boleh terus create account kat situ. Ini adalah SSO kita panggil, single sign on. So dalam slide ni dia kata centralized authentication service that offer a single log on option. Okay. Itulah single je. Sekali je kita boleh masuk semua dah. Kalau contoh terdekat, kalau dalam UniKL macam tak ada guna sangat. Boleh lah. Apa? Macam nak access 365 kan. So dia menggunakan credential yang sama macam ACT kan, betul tak? Itu pun centralized kat tu, authentication. So kita boleh menggunakan credential yang sama untuk access sistem berbeza. Macam tu. So centralized lah kat situ. Okay, saya harap kamu faham yang tu. Okay, yang seterusnya, okay, Windows based authentication ni diterangkanlah step by step macam mana Windows based authentication berjalan. So ASP.NET do not authenticate. Sebab Windows ataupun IIS server yang authenticate relies on Windows OS to do the authentication. Yes, betul. User request secure web page from ASP.NET web application. The request go through IIS first. Okay, yang saya cerita tadi, yang pagar tu. IIS compare user logon credential with the domain. If the credential do not match as authorized users, IIS will reject the request. Okay. Client computer will generate logon dialog. User need to enter correct credentials. Again, these credentials are verified by IIS. If the credential is correct, IIS allow users to access the web application. Secure web page return to users. Okay, ni basic kan ni. Korang masukkan wrong password dan IIS tak bagi kita masuk. So it will directly to akan generate logon dialog. Dialog ni dia akan keluar macam pop-up message. Sorry, your password is wrong. Macam tu. So user need to enter correct credential again. So IIS akan verify lah sekali lagi. Kalau betul boleh masuk. Kalau tak betul akan berulang balik. Which is your password is incorrect. Okay. So Windows based authentication biasa je. Okay, seterusnya form-based authentication. IIS do not perform the authenticate. IIS allow anonymous user. Client request secure web page. IIS authenticate as anonymous user. Pass the user to ASP.NET web application. ASP.NET check for specific cookies on client. If there is no cookies, ASP.NET rejects the request and provide logon page. User need to supply correct logon info. Again, IIS authenticate as anonymous user and pass to ASP.NET. This time, ASP.NET authenticate user by credential supply and generate a cookie. The secure page and cookie return to client as long as the cookie remains valid. User can request and view the secure page. Use the same credential. Okay, ni form-based authentication lah. So kat sini bila dah masuk dalam page tu, IIS dia tak perform authentication lah dekat situ sebab tu pagar window kan, pagar awal tadi IIS tu. So dah masuk dalam form ataupun web page,
dia akan authenticate kiranya IIS authenticate as anonymous user lah. So anonymous user, dan dia akan pass the user to ASP.NET web application. So dia akan bagi masuk, dan ASP.NET akan check specific cookies on client. So cookies ni dia macam kalau user pernah access that system ataupun that web page, kita akan dilekatkan dengan cookies lah. So cookies ni dia menyenangkan sistem untuk load data dengan lagi cepat lah, macam tu. Itulah cookies. So if there is no cookies, ASP.NET reject the request and provide on page. So okay, dia ni macam first time user lah, first time user. So kalau dia pernah masuk, dia ada cookies. Ni tak ada cookies kan. So okay, first time user, dia akan reject dan request to user to log on balik lah, benda tu, log in. User need to supply correct log on info again as authenticate as anonymous user and pass to ASP.NET. Dan this time ASP.NET authenticate user by credential supply and generate cookie. So kat sini dia main cookie lah banyak kat form ni. Cookies. So IIS akan bagi je masuk kiranya as an anonymous user. ASP.NET pula yang akan ambil alih, dan kalau first time user dia akan bagi cookies. Kalau tak ada cookies, dia kena login balik lah benda tu. Cookie ni kan boleh kita clean kan, clean cache memory, clean cookie. So cookie tu dia tak berat, tapi banyak-banyak berat lah jadinya. Okay. As long as the cookie remain valid, user can request and view other secure page, use the same credential. Alright. Okay, passport authentication. Neither IIS or ASP.NET do not do the authentication. When user request secure page, request send to IIS. IIS authenticate as anonymous user. Macam sama je, macam dekat form tadi. So dia akan pass to ASP.NET. ASP.NET check for specific cookie. If the cookie is not present, request rejected. Yes, sama macam form tadi. User is directed to passport.com website for authentication. Passport generate the login form which is sent back to user. Passport generate the login form. Okay, so which is where user need to provide appropriate login info and submit back to passport site. If it match with passport database, passport authenticate the user and generate a cookie to the client. Client redirect to initially request page with a cookie back to ASP.NET application. IIS authenticate as anonymous, ASP.NET authenticate by TCAT and return the secure page to client. Okay, ini ada level ketiga pula. IIS pun tak buat apa, ASP.NET pun tak buat apa, dia terus jump tu passport. Maksud saya tak buat apa tu, dia bagi lepas as anonymous, dan kiranya ASP.NET kalau tak jumpa juga dia punya cookie ataupun dekat credential tu dia tak jumpa cookies dia akan pass ke ataupun redirect ke passport.com. Okay, passport.com website for authenticate. So dekat situ kiranya kena sign up untuk masukkan database kita dalam passport punya table ataupun database macam tu. Dia, kalau siapa pernah dengar macam Active Directory, benda ni selalu berlaku ataupun terjadi dekat big company lah, passport authentication ni. So siapa yang ada ID that company sahaja yang boleh access that sistem lah. Itu kita panggil intranet. Kita tak panggil internet kat situ. Dia private punya network. Contoh Petronas kan. So dia ada network dia sendiri. Yang boleh masuk tu hanyalah staff dia sahaja untuk update kerja, untuk apply cuti, benda-benda macam tu je. So orang luar tak boleh masuk. So kat sini kerja passport.com tu. Ni contoh je ni, passport.com ni. Dia akan pergi ke website tu untuk register lah. Dia macam Active Directory. Kalau dalam market orang panggil AD lah benda ni, AD. So user need to provide appropriate login info and submit back to passport site. If it match with passport database, passport authenticate the user and generate cookie to the client. So bila dah sign in semua, dah sama dalam database, so passport authenticate akan macam tanda lah orang ni dah ada cookies macam tu. So
dia back balik kat login punya interface. So ASP.NET, oh ada cookie, okay boleh masuk. Macam tu. Okay, that's a passport authentication. Okay, ni pula comparing the ASP.NET authentication method. Yang pertama, Windows. Okay, ni kita recap and conclusion terus lah. Method Windows-based authentication use existing Windows infrastructure, control access to sensitive information. Ni advantage lah, advantage dia menggunakan Windows yang sedia ada. So tak perlulah kita set up another authenticate sebab benda tu memang dah ada kan. Disadvantage dia not appropriate for most internet application. Dia just basic sajalah. Tak ada apa sangat lah. Okay. Alright, so seterusnya form based authentication, good for internet application, support all client types. So dia based on cookies. So kalau macam korang pernah masuk dalam Stack Overflow, so dia memang nak dekat yang cookies kat kita. So dia akan good lah untuk internet application. Ni security kan ni, kalau tak ada cookies dia terus login balik macam tu lah. Form based authentication. Dan sekali ada Microsoft Passport Authentication. Single sign in for many internet site. No need to maintain a database to store user information. Allows developer to customize the appearance of the registration page. Dia punya keburukan dia based on cookies. Fees involved. Contohlah dia mahal sikit lah. Sebab centralized punya database kan. Okay. So kat sini saya suka yang single sign in tu lah sebab dia memudahkan lah. Penat sebenarnya nak register banyak-banyak benda kan. Dah database satu centralized untuk gunalah semua. Itu pendapat saya lah. Ini kita nak compare between method untuk authentication. So ada 3. So make a good choice lah untuk korang. Okay, ni yang ini pun kita ada bincang tadi sikit. Ini adalah IIS Authentication Mechanism. Mekanisme authenticate untuk IIS server tu lah. So yang pertama yang kita sebut-sebut tadi dalam Windows based authentication, ia akan jadi anonymous. So security level dia none. Dia tak ada sangat. Dia bagi lepas je benda tu. Description dia no authentication occur. Kat situ. So basic pula low, medium, low. Dan dia macam medium with SSL. SSL ni adalah stand for saya lupa dah benda tu, tapi kalau korang check dekat website, kalau ada tanda, okay, saya stop sharing jap. Saya nak share screen window tab ni. Okay, nampak So dekat sini akan ada mangga kat atas ni. So ada mangga kat atas ni kiranya this website is protected ataupun secured by SSL lah. Macam tu. So ada mangga dalam ni. Kalau ada yang mangga terbuka tu, tu tak secure lah sebenarnya. Itu pun korang boleh tengok ataupun korang boleh banding bezakan sama ada website tu scam ataupun tidak. Kalau scam memang tak ada mangga ataupun mangga terbuka. So ni adalah mangga tertutup. So dia ada SSL lah, secured. SSL ni apa? Okay, tengok SSL adalah client send username and password as clear text dan dia akan di-encrypt oleh SSL. Encrypt ni contoh kita masukkan password 1 2 3 4 5. Yang keluar dalam database YXZW123 10 11 tanda seru koma alias macam tu. Memang kalau orang hack, orang tak tahulah siapa yang masuk kan. Ni password dia. Dia copy encrypted tu lah. So dia tak tahu pun password kita 123.
Tu adalah encrypted by using SSL lah. So part of the HTTP specification and supported by most browsers. Ya, betul. HTTP. Dan korang kena check kat HTTP tu. Kalau tak ada HTTP tu pun tak selamat. So ada HTTPS lah kat sini. Alright. Ya, Azirul, ada apa pun nak tanya ke? Sir, HTTP dengan HTTPS sama je ke? Lain. Lain. HTTPS ni dia ada SSL. Okey, tengok kita search HTTP versus HTTPS. Okey, tengok ni HTTPS dia guna SSL. Tengok nama. Yes, HTTPS is far more secure than HTTP. HTTP ni dia tak ada SSL. HTTPS HTTPS SSL lah dia ada. HTTP ni basic punya. Okay. Alright. Good question. Mana tadi? Okay. Alright. So itu basic SSL. So yang ketiga digest. So dia akan send information as encoded hash. Okay, ni hashing lah. Hashing ni dia macam encrypt kat tapi dia dalam bentuk hashtag kot. Macam more secure lah. Saya buka ni jap. Digest authentication. An authentication type specified in HTTP and net-based authentication. Tengok ni, the client takes the username and password and use the MD5 hashing algorithm to create a hash, which is then sent to SQL Server. Sebelum dia hantar ke database, dia akan hashing dahulu. Okay, kita tengok hash tu apa. Sorry saya Google. Saya takut sesalah. Give me 2 minutes. Yes, yang ni. Okay, kan kita belajar pasal encrypt tadi kan, awal-awal tadi. So encrypt tu, dia akan tukar jadi something code
ataupun something teks yang lain lah. Contoh 1, 2, 3 tanda seru, alias, koma, titik. Lepas tu tiba ada A, B, C pula. Itu encrypt. So it is readable. So dia boleh decrypt balik benda tu. Kiranya kalau orang nak attack, dia decrypt balik lah benda tu. So ia akan boleh dibaca balik lah, readable again macam tu. Tapi hashing ni adalah one way. So bila encrypt tadi two way, dia encrypt boleh decrypt balik lah. So bila hashing adalah one way, meaning the plain text is scrambled into a unique digest through the use of salt and cannot be decrypted lah. Okay, so kita ambil kat sini, dia cannot be decrypted again. Sebab tu dia panggil digest. Dia scramble benda tu jadi kecil. Ni semua term-term security lah ni. Tapi yang kita boleh belajar kat sini, digest adalah dia send code ataupun send kita punya credential dalam bentuk hashing. Itu. So it requires Internet Explorer 5 or later, requires Active Directory. Okay. Inilah Active Directory ni adalah AD. Kita panggil AD. AD ni adalah selalu company besar agak guna. Macam saya terang tadi, staff dia saja boleh masuk. Kiranya dalam dia dah already declare ataupun dah buat database, orang ni boleh masuk. Sistem tu yang declare orang ni boleh masuk. Yang si user tu tak perlu register apa-apa. Dia just masukkan nama dia dan password. Macam tu je. So dia lebih secure lah benda tu. Bukannya dia tak ada register. Nak register mesti company tu yang register kan. Itulah another security punya ni lah. Cara-cara dia. Okay, yang bawah sekali, integrated Windows. So security level dia high, very high. So dia akan use NTLM. Generally good for intranet, not internet. Does not work through most firewall. So dia akan gunakan NTLM. NTLM ni adalah satu function ataupun nama function lah untuk integrated window ni. So it is generally good for intranet. Intranet ni private network. Kiranya Petronas ada network dia sendiri, Shell ada network dia sendiri, sama je macam tadi. Tapi ini lebih secure berbanding dengan digest lah. So akan does not work through most firewall. Okay, tengok TLM authentication. NTLM ni stand for New Technology LAN Manager, Institute of Security Protocol for Microsoft. Ia adalah untuk Microsoft saja. Authenticate user, identify and protect the integrity and confidentiality of the activity. Ada calculation pula untuk NTLM ni. Dia tak hantar password. Instead, the system requesting authentication must perform a calculation that prove it has access to the secured NTLM credential. Ni I'm not so sure about this level ni. So dah ada calculation. Macam Ghost Protocol punya ni. Tapi itulah. So dekat ni it is the higher security level lah. Itu yang saya cakap tadi, dia private network. Generally good for intranet. Intranet ni private network, not internet. Internet ni public, user boleh access.
dia tak fungsi untuk most firewall lah. Selalunya on dia tak boleh tembus firewall. So kita ada 4 lah security level yang disediakan oleh IIS. Kenapa kita belajar IIS lah sir? IIS ni yang kita sebab kita guna ASP.NET. ASP.NET ni Microsoft punya Windows based system. So it will run on IIS. Sebab itulah. IIS ni apa pula sir? IIS ni adalah server yang kita run server ni tempat platform yang kita run kita punya sistem. Macam tu. Okay, ada persoalan? Okay, nak ingatkan siapa jawab. Kira kelas untuk esok digantikan dengan tadi punya test lah. So siapa jawab test tadi, saya akan tanda dia punya attendance lah. Saya akan tanda. Untuk malam ni pun saya akan create attendance lah. So mana yang belum jawab lagi tadi, sila PM saya. Siapa yang belum jawab lah, okay. Okay, sebentar tu saya nak create. Okay, take 5. Saya nak create attendance. Okay, you guys boleh update your own attendance. Mana yang nak manual, boleh cakap sini.
Nasi goreng Jesse. Hello, sir. Sir, saya ada soalan. Okay. Ya. Kenapa tu? Sir, saya ada soalan regarding test tadi. Saya Okay. hantar tadi tepat dalam pukul 5 tu, tapi saya terlupa untuk hantar screenshot tu sebab saya tak berapa tengok dekat group. So tak apa ke? Untuk menjawab soalan tu, Saya sudah siapkan semua dan juga dah kompreskan dalam zip file, tapi saya hanya tak letak screenshot tu je, input output. Tak apa ke? Ke saya perlu edit juga? Tak apa kot. Okey, baik. Salah saya juga tu tak update dalam soalan awal kan. Tapi Saya pun tak apa, salah saya kat. tapi basically benda tu kenalah kan. Basic kita hantar assignment kan, projek macam tu juga. Tapi tak apalah. Untuk screenshot tu dimaafkanlah. Okay, baik. Maafkan sir. Okay, siapa lagi? Tak, aku maafkan sir. Salah. Sir, salah sir. Maafkan saya sir. Sorry saya. Okay. Alright. Pening. No, Kawan saya tak no kacau problem. saya. No problem. Okay. Saya pun maafkan awak. Thank you sir. Okay, ada 11 orang hari ni. Tak ramai ke masuk dalam ni? Tak ramai tak apa, okey je. Alright. Okay, siapa yang dah scan attendance tu boleh caw lah. Thank you, sir. Alright. Good night, sir. Okay, esok tak ada kelas Esok saya gantikan test pagi tadi. Alright. Sir, saya nak menu boleh? Siapa nama tu? Muhammad Azrul Azim. Azirul. Okay. Okay, thank you sir. Alright. Okay, Happy New Year. Jumpa tahun depan. Happy New Year sir. Okay. Thank you sir. Alright. Siapa sir tu? Kejap kita jap. Thank you sir. Sorry sebab tadi Okay, no problem. Sir, sorry. Nak tanya. Okay. Technically untuk presentation yang projek punya berapa hari bulan? Sebab kalau based on hari tu saya cakap macam 7 bulan 1, betul ke? Sebab hari tu saya just bagi tahu week je, tapi saya tak ada bagi tahu the exact date. Ya, betul. Awak demam ke ni? Sakit dekat-dekat? Saya demam, sesama, sakit Oh, tekak. ya ke?
Okay, untuk soalan tu so week 13 kan project presentation. So dalam 7 Januari, okay. Okay, sir. 7 Januari dan korang final exam bila? Mungkin Tak sure. tak sure. Dalam 14 macam tu kot. Sebab tak ada keluar betul-betul jadual yang kita orang kena sit on exam. Okay, faham. Thank you, Tapi, sir. okay, alright. Sekarang dah revision week ke? Ada sesetengah subjek yang dah habis topik, so dah start revision lah macam tu. It depends kat Okay. Alright. Okay. Get well soon. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir.